Yohanes. Yohanes bab 1. Pada permulaan sudah wujud firman, dan firman itu bersama Allah, dan firman itu ialah Allah. Dia bersama Allah pada permulaan. Segala-galanya diciptakan melalui dia. Daripada segala yang wujud, tiada sesuatu pun yang dicipta tanpanya. Hidup ada dalamnya, dan hidup itu cahaya manusia. Dan cahaya itu bersinar dalam kegelapan, dan kegelapan tidak menguasainya. Allah mengutus seorang bernama Yohanes. Dia datang untuk memberikan kesaksian tentang cahaya itu, supaya semua orang akan percaya melalui dia. Dia sendiri bukanlah cahaya itu, dia datang untuk memberikan kesaksian tentangnya. Itulah cahaya benar yang menerangi setiap manusia sedang mendatangi dunia. Dia berada di dunia, dan dunia telah dicipta melaluinya, namun manusia di dunia tidak mengenalnya. Dia datang kepada miliknya sendiri, tetapi miliknya tidak menerimanya. Namun demikian, dia memberikan hak menjadi anak Allah kepada mereka yang menerimanya dan percaya dalam namanya. Kelahiran mereka bukan melalui darah keturunan atau kehendak manusia atau kemahuan seorang lelaki, tetapi karena perbuatan Allah. Firman itu menjadi manusia dan hidup dalam kalangan kita. Kita telah melihat kemuliaannya sebagai anak tunggal yang datang daripada Bapa, penuh dengan kasih kurnia dan kebenaran. Yohanes memberikan kesaksian tentangnya. Dia berseru, "Inilah dia yang kukatakan akan datang selepasku, tetapi dia lebih besar daripadaku, karena dia sudah ada sebelum aku." Daripada limpah kesempurnaannya, kita semua telah menerima kasih kurnia demi kasih kurnia. Karena hukum Taurat disampaikan melalui Musa, tetapi kasih kurnia dan kebenaran dinyatakan melalui Yesus Kristus. Tiada siapa pernah melihat Allah, melainkan Dia yang Esa, yang ada di pangkuan Bapa, telah menyerahkannya. Inilah kesaksian Yohanes. Apabila orang Yahudi di Yerusalem mengutus para imam dan orang Lewi untuk bertanya kepadanya, "Siapakah kamu?" Yohanes mengaku, "Aku bukanlah Kristus." Mereka bertanya, "Jadi, kamu ini siapa? Elia?" "Bukan." jawabnya. "Adakah kamu nabi?" Dia menjawab, "Bukan." kemudian mereka berkata, "Siapakah kamu? Katakanlah, supaya kami dapat menyampaikan jawaban kepada orang yang mengutus kami. Menurut katamu sendiri, kau ini siapa?" Yohanes menjawab, "Aku ini satu suara yang berseru di gurun, luruskanlah jalan untuk Tuhan, sebagaimana kata Nabi Yesaya." Antara orang yang diutus itu ada beberapa orang Farisi. Mereka terus menyoal, "Mengapakah kamu membaptis orang? Kiranya kamu bukan Kristus, bukan Elia, dan bukan pula Nabi." Yohanes menjawab, "Aku membaptis dengan air, tetapi dalam kalanganmu ada seorang yang tidak kamu kenali, yaitu dia yang datang selepasku. Aku tidak layak mengurai tali kasutnya pun." Semua ini terjadi di Betania, di seberang sungai Yordan. Disitulah Yohanes membaptis orang. Pada keesokan harinya, Yohanes melihat Yesus berjalan ke arahnya lalu berseru, "Lihatlah anak domba Allah yang menghapuskan dosa umat manusia. Dialah yang kukatakan akan datang selepasku, tetapi lebih besar daripadaku, kerana dia telah ada sebelumku. Dahulu aku tidak mengenal dia, tetapi untuk itulah aku datang dan membaptis orang dengan air, supaya dia dinyatakan kepada Israel." Yohanes memberikan kesaksian, "Aku melihat roh seperti burung merpati turun dari langit lalu hinggap di atasnya. Dahulu aku sendiri pun tidak mengenalnya, tetapi dia yang mengutusku untuk membaptis orang dengan air telah berfirman kepadaku, engkau akan melihat roh turun lalu hinggap di atas seorang. Dialah yang akan membaptis orang dengan Roh Kudus. Hal itu telah kulihat sendiri, maka aku berkata kepadamu, dialah anak Allah." Pada hari yang berikut, Yohanes berada di situ lagi bersama 2 orang muridnya.
Dia melihat lagi Yesus lalu di tempat itu dan dia berseru. Lihatlah anak domba Allah. Apabila dua orang murid Yohanes itu mendengar kata-kata demikian, mereka pun mengikut Yesus. Yesus menoleh dan melihat mereka mengikutnya, lalu bertanya. Apa hajatmu? Mereka menjawab, Rabi, artinya guru, di manakah engkau tinggal? Marilah lihat. kata Yesus. Mereka terus mengikutnya dan melihat tempat tinggalnya. Waktu itu kira-kira jam ke-10. Mereka pun tinggal bersama Yesus pada hari itu. Seorang daripada dua orang yang mendengar kata-kata Yohanes lalu mengikut Yesus ialah Andreas, saudara Simon Petrus. Andreas segera mencari Simon saudaranya dan berkata, Kami telah bertemu dengan Mesias. Mesias berarti Kristus. Selepas itu, Andreas membawa Simon berjumpa dengan Yesus. Yesus memandang Simon lalu berkata, Kamu Simon anak Yohanes, tetapi kamu akan digelar Kefas. Kefas sama artinya dengan Petrus. Pada keesokan harinya, Yesus membuat keputusan hendak pergi ke Galilea. Dia berjumpa dengan Filipus dan berkata, Ikutlah aku. seperti Andreas dan Petrus, Filipus juga warga kota Betsaida. Filipus pula mendapatkan Natanael dan berkata, Kami telah bertemu dengan orang yang disebut oleh Musa dalam kitab Taurat dan oleh nabi-nabi. Orang itu ialah Yesus, anak Yusuf dari Nazaret. Tetapi Natanael berkata, Mungkinkah sesuatu yang baik datang dari Nazaret? Marilah lihat. balas Filipus. Ketika Yesus melihat Natanael berjalan ke arahnya, dia berkata, Ini orang Israel tulen, tiada yang palsu pada dirinya. Natanael bertanya. Bagaimana engkau mengenal aku? Yesus menjawab, Sebelum Filipus memanggilmu, aku telah melihatmu di bawah pokok ara itu. Natanael berseru, Rabi, engkau anak Allah, engkau raja bangsa Israel. Yesus berkata, Adakah kamu beriman kepadaku karena aku berkata aku nampak kamu di bawah pokok ara itu? Kamu akan melihat hal-hal yang jauh lebih hebat daripada ini. Yesus berkata kepadanya, Sesungguhnya aku berkata kepadamu, kamu akan melihat langit terbuka dan malaikat-malaikat Allah turun naik menemui anak manusia. Yohanes bab 2. pada hari yang ketiga, suatu majelis perkawinan diadakan di kota Kana di negeri Galilea. Ibu Yesus turut hadir. Yesus dan murid-muridnya juga dijemput ke majelis itu. Apabila air anggur yang ada habis diminum, Ibu Yesus berkata kepadanya. Mereka kehabisan air anggur. Yesus menjawab, Puan, usahlah suruh aku. Saatku belum tiba. namun demikian, Ibu Yesus berkata kepada pelayan-pelayan di majelis itu. Buatlah apa sahaja yang disuruhnya. Di situ ada 6 buah tempayan yang digunakan untuk istiadat penyucian orang Yahudi. Tiap-tiap tempayan dapat memuat kira-kira 100 liter air. Yesus berkata kepada pelayan-pelayan. Isilah tempayan-tempayan ini dengan air. Mereka pun mengisi penuh ke-6 tempayan itu. Setelah itu, Yesus berkata pula, Sekarang ambillah sedikit air itu, bawanya kepada ketua majelis. Mereka pun menghidangkan air itu kepada ketua majelis. Setelah ketua majelis merasa air yang telah menjadi air anggur itu, dia pun memanggil pengantin lelaki. Dia tidak tahu dari mana datangnya air anggur itu, tetapi para pelayan yang mengambil dan membawa air itu mengetahuinya. Dia berkata kepada pengantin lelaki, Selalunya, orang menghidangkan air anggur yang terbaik di awal majelis. Setelah tetamu banyak minum, dihidangkan pula air anggur yang biasa sahaja. Tetapi kamu menyimpan dahulu air anggur yang terbaik, sekarang baru dihidangkan. Itulah mukjizat Yesus yang pertama dilakukannya di Kana, Galilea. Dia menyatakan kemuliaannya, maka murid-muridnya percaya kepadanya. Setelah itu, Yesus bersama ibunya, saudara-saudaranya, dan murid-muridnya pergi ke Kapernaum, lalu tinggal di situ beberapa hari. Ketika perayaan Paskah orang Yahudi hampir tiba, Yesus pergi ke Yerusalem. Di dalam bait suci, dia mendapati orang berjual beli lembu, domba, dan burung merpati, serta penguruk-penguruk uang duduk di situ.
Yesus membuat cemeti daripada tali lalu mengusir ke semua orang, domba dan lembu dari bait suci. Dia juga menghamburkan uang penguruk uang itu dan menterbalikan meja mereka. Dia berkata kepada penjual burung merpati, Bawa keluar semuanya. Jangan jadikan rumah Bapakku tempat berniaga. Para muridnya teringat bahwa telah tersurat, Kasihku terhadap rumahmu membakar hatiku. Orang Yahudi menyoal Yesus. Apakah mujizat yang dapat kamu lakukan sebagai bukti bahwa kamu berhak bertindak begini? Yesus menjawab, Robohkanlah bait suci ini. Akan kubina semula dalam 3 hari. Pembinaan bait suci ini mengambil masa 46 tahun. Akan kau bina semula dalam 3 hari? Tanya orang Yahudi kepadanya. Sebenarnya, bait suci yang dimaksudkan oleh Yesus itu ialah tubuhnya sendiri. Apabila Yesus bangkit daripada kematian, murid-muridnya teringat kata-katanya itu. Dengan demikian, percayalah mereka akan kitab suci dan kata-kata Yesus. Sewaktu Yesus di Yerusalem pada masa perayaan Paskah, ramai orang yang percaya kepada namanya disebabkan mukjizat-mukjizat yang dilakukannya. Namun demikian, Yesus tidaklah mempercayakan dirinya kepada mereka karena dia mengetahui isi hati manusia. Dia tidak memerlukan kesaksian sesiapa tentang manusia karena dia mengetahui niat dan perasaan setiap orang. Yohanes bab 3. Pada masa itu, ada seorang pemimpin Yahudi daripada golongan Farisi yang bernama Nikodemus. Dia mengunjungi Yesus pada suatu malam lalu berkata, Rabi, kami tahu bahwa engkau guru yang datang daripada Allah. Tidak mungkin seseorang melakukan mukjizat seperti yang kau lakukan kecuali Allah menyertainya. Yesus menjawab, Sesungguhnya aku berkata kepadamu, kecuali seseorang dilahirkan semula, dia tidak dapat melihat kerajaan Allah. Nikodemus bertanya, Bagaimana seorang dewasa mungkin dilahirkan semula? Tidak mungkin dia masuk semula ke rahim ibunya, lalu dilahirkan sekali lagi. Yesus menjawab, Sesungguhnya aku berkata kepadamu, kecuali seseorang dilahirkan daripada air dan Roh Kudus, dia tidak akan masuk ke dalam kerajaan Allah. Yang dilahirkan manusia ialah manusia, dan yang dilahirkan roh ialah roh. Janganlah heran akan kata-kataku bahwa kamu semua perlu dilahirkan semula. Angin bertiup semahunya. Kita mendengar bunyinya, tetapi tidak tahu dari mana datangnya dan kemana perginya. Demikianlah juga dengan orang yang dilahirkan oleh Roh Kudus. Nikodemus bertanya, Bagaimana hal itu boleh berlaku? Yesus menjawab, Kamu pengajar bangsa Israel dan kamu tidak mengetahui hal ini? Sesungguhnya aku berkata kepadamu, apa yang kami ketahui, itulah yang kami katakan. Dan apa yang telah kami lihat, itulah yang kami saksikan. Tetapi kamu tidak mahu menerimanya. Jika kamu tidak percaya ketika aku bercakap tentang hal-hal dunia, bagaimana mungkin kamu percaya sekiranya aku bercakap tentang hal-hal surga? Tiada seorang pun pernah naik ke surga, kecuali anak manusia yang turun dari surga. Sebagaimana ular diangkat oleh Musa di gurun, begitulah anak manusia akan diangkat supaya semua yang percaya kepadanya mendapat hidup yang kekal. Allah begitu mengasihi dunia sehingga menganugerahkan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan mendapat hidup kekal. Allah mengutus anaknya ke dunia bukan untuk menghakimi dunia, tetapi supaya melalui dia, dunia ini diselamatkan. Sesiapa yang percaya kepadanya tidak dijatuhi hukuman. Sebaliknya, sesiapa yang tidak percaya sudah pun dijatuhi hukuman, karena dia tidak percaya dalam nama anak tunggal Allah. Penghakiman berdasarkan hal ini. Cahaya sudah datang ke dunia, tetapi manusia lebih suka akan kegelapan karena mereka berbuat jahat. Orang yang berbuat jahat benci akan cahaya dan tidak mahu mendekatinya karena takut perbuatan jahatnya terdedah. Tetapi orang yang berbuat benar merapati cahaya, supaya jelas bahwa perbuatannya dilakukan melalui Allah. Selepas itu, Yesus dan murid-muridnya pergi ke wilayah Yudea. Yesus tinggal bersama mereka di sana dan membaptis orang. Yohanes pula membaptis di Ainon, tidak berapa jauh dari Salim, karena di situ ada banyak air. Orang datang kepadanya dan dia membaptis mereka.
Pada masa itu, Yohanes belum lagi dimasukkan ke dalam penjara. Pada suatu hari, tercetus pertengkaran antara sebilangan murid Yohanes dengan seorang Yahudi tentang istiadat penyucian. Mereka pergi kepada Yohanes dan berkata, Rabi, seorang yang bersama dengan engkau di seberang sungai Yordan dahulu, orang yang engkau tunjukkan kepada kami, dia membaptis orang dan semua orang pergi kepadanya. Yohanes menjawab, Seseorang tidak mungkin menerima sesuatu kecuali diberi kepadanya dari surga. Kamu semua menjadi saksiku bahwa aku telah berkata, aku bukanlah Kristus, tetapi aku diutus sebelumnya. Yang mendapatkan pengantin perempuan ialah pengantin lelaki. Sahabat pengantin lelaki yang cuma menanti dan mendengarkan ketibaan pengantin lelaki berasa bahagia ketika mendengar suara pengantin lelaki. Demikian juga aku. Sekarang sempurnalah kebahagiaanku. Memang sewajarnya dia semakin utama dan aku semakin kecil. Dia yang datang dari atas adalah di atas segala-galanya. Orang yang berasal dari dunia datang dari dunia dan bercakap tentang hal-hal dunia. Tetapi dia yang datang dari surga adalah di atas segala-galanya. Dia menyampaikan apa yang dilihat dan didengarnya, tetapi tidak ada seorang pun yang menerima kesaksiannya. Namun begitu, mereka yang menerima kesaksiannya mengaku bahwa Allah itu benar. Dia yang diutus oleh Allah menyampaikan firman Allah, kerana Allah mengurniainya Roh Kudus sepenuhnya. Bapa kasih akan anaknya dan telah meletakkan segala-galanya di bawah kuasa anaknya. Sesiapa yang percaya kepada anak itu mendapat hidup yang kekal. Sesiapa yang tidak taat kepadanya tidak akan mendapat hidup yang kekal itu, dan kemurkaan Allah kekal ke atasnya. Yohanes bab 4. ketika Yesus mengetahui orang Farisi telah mendengar berita bahwa dia mendapat dan membaptis lebih ramai murid berbanding dengan Yohanes, sebenarnya para murid Yesus yang membaptis bukan Yesus. Dia pun meninggalkan Yudea lalu pulang ke Galilea semula. Dalam perjalanannya itu, Yesus semestinya melalui Samaria. Di Samaria, Yesus sampai di Bandar Sikar, berdekatan dengan sebidang tanah yang dahulu diberikan oleh Yakub kepada anaknya Yusuf. Di situ ada sebuah perigi Yakub. Oleh sebab berasa letih setelah berjalan jauh, Yesus duduk berehat di tepi perigi itu. Waktu itu kira-kira jam ke-6. Kemudian datanglah seorang perempuan Samaria untuk menimba air. Lalu Yesus berkata kepadanya, "Berilah aku minum." Murid-murid Yesus telah pergi ke bandar untuk membeli makanan. Perempuan Samaria itu menjawab, Bagaimana Tuan seorang Yahudi meminta minum daripadaku, seorang perempuan Samaria? orang Yahudi tidak berurusan dengan orang Samaria. Yesus menjawab, Kalaulah kamu mengetahui pemberian Allah dan siapakah dia yang berkata kepadamu, "Berilah aku minum," tentulah kamu pula akan meminta daripadanya dan dia akan mengurniaimu air hidup. Perempuan itu berkata, Tuan tidak ada timba. Perigi ini sangat dalam. Bagaimana mungkin Tuan mendapatkan air hidup itu? Adakah Tuan lebih besar daripada moyang kami, Yakub, yang mewariskan perigi ini kepada kami? Dia, anak-anaknya, dan binatang ternakannya minum air dari perigi ini. Yesus berkata, Sesiapa yang minum air dari perigi ini akan dahaga semula. Tetapi sesiapa minum air yang kuberikan kepadanya nanti tidak akan dahaga lagi selama-lamanya. Air yang akan kuberikan itu akan menjadi mata air dalam dirinya dan memberinya hidup yang kekal. Perempuan itu berkata, Tuan, berikanlah air itu kepadaku, supaya aku tidak dahaga lagi, dan tidak perlu lagi datang ke perigi ini mengambil air. Yesus menjawab, Pergilah dahulu, bawa suamimu kemari. Perempuan itu berkata, Aku tidak ada suami. Yesus pun berkata, Memang benar engkau tidak ada suami sekarang. Kamu telah berkawin 5 kali. Lelaki yang tinggal denganmu sekarang bukan suamimu. Benarlah katamu itu. Perempuan itu berkata, Tahulah aku sekarang, Tuan ini seorang nabi. Nenek moyang kami menyembah Allah di gunung ini,
Tetapi bangsa Tuhan berkata, tempat orang menyembah Allah hanya di Yerusalem. Yesus berkata, Hai perempuan, percayalah, akan sampai saatnya kamu menyembah Bapa bukan lagi di gunung ini atau di Yerusalem. Kamu menyembah apa yang tidak kamu kenal. Sebaliknya, kami menyembah apa yang kami kenal kerana penyelamatan datang daripada orang Yahudi. Akan sampai saatnya, malah sudah pun sampai, penyembah sejati akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran, kerana Bapa menghendaki penyembah yang sedemikian. Allah itu roh, maka orang yang menyembah Dia harus menyembahnya dalam roh dan kebenaran. perempuan itu berkata, Aku tahu Mesias yang disebut Kristus akan datang. Apabila Dia datang, Dia akan memberitahu kami segala-galanya. Yesus berkata kepada perempuan itu, Akulah Dia yang sekarang bercakap denganmu. pada ketika itu, para murid Yesus pulang ke situ. Mereka heran melihat Yesus bercakap dengan seorang perempuan, tetapi seorang pun tidak bertanya kepada perempuan itu, "Apa hajatmu?" atau kepada Yesus, "Mengapa engkau bercakap dengan perempuan ini?" Perempuan itu pun meninggalkan bekas airnya di situ, lalu pergi ke bandar memberitahu orang di sana apa yang telah berlaku. Perempuan itu berkata, Marilah lihat seorang yang menyebutkan kepadaku segala yang telah kulakukan. Mungkinkah orang itu Kristus? Dengan demikian, orang di bandar pun pergi mendapatkan Yesus. Sementara itu, para murid Yesus menggesanya. Rabi, makanlah. Yesus menjawab. Aku ada makanan yang tidak kamu ketahui. Lalu para murid Yesus tertanya-tanya sesama sendiri. Adakah sesiapa datang membawakannya makanan tadi? Yesus berkata, Makananku itu melaksanakan kehendak Dia yang mengutusku dan menyelesaikan pekerjaannya. Bukankah kamu berkata, 4 bulan lagi barulah tiba musim menuai? Tetapi aku berkata kepadamu, lihatlah ladang yang sudah menguning, sedia untuk dituai. Orang yang menuai akan menerima upah dan mendapat hasil untuk hidup kekal. Dengan demikian, penyemai benih dan penuai akan bergembira bersama-sama. Dalam hal ini benarlah pepatah, ada yang menyemai, ada pula yang menuai. Aku menyuruhmu menuai ladang yang bukan hasil usahamu. Orang lain yang mengerjakannya, kamu yang mendapat hasilnya. pada masa itu, ramai orang Samaria percaya kepada Yesus setelah mendengar perempuan itu berkata, "Dia menyebutkan kepadaku segala yang telah kulakukan." Oleh yang demikian, ketika orang Samaria datang menemui Yesus, mereka mengajaknya tinggal bersama mereka. Yesus pun tinggal di situ selama 2 hari. Lebih ramai lagi orang yang percaya kepada Yesus kerana kata-katanya. Mereka berkata kepada perempuan itu, Sekarang kami percaya bukanlah kerana kata-katamu, tetapi kerana kami telah mendengar kata-katanya sendiri, dan kami tahu dialah Kristus penyelamat dunia. Selepas tinggal 2 hari di Samaria, Yesus ke Galilea pula. Kerana Yesus sendiri bersaksi bahwa seorang nabi tidak mendapat penghormatan di negerinya sendiri. Setibanya di Galilea, orang Galilea menyambutnya. Mereka telah melihat segala yang dilakukannya di Yerusalem pada masa perayaan Paskah dahulu. Pada ketika itu, mereka juga berada di sana. Selepas itu, Yesus pulang ke Kana di Galilea, yaitu tempat Dia mengubah air menjadi air anggur. Seorang pegawai kerajaan di situ mempunyai anak lelaki yang sedang sakit di Kapernaum. Apabila pegawai itu mendengar tentang kedatangan Yesus ke Galilea dari Yudea, dia pun pergi berjumpa dengan Yesus. Dia meminta Yesus datang ke Kapernaum untuk menyembuhkan anaknya yang sakit tenat dan hampir maut. Tetapi Yesus berkata, Kalau kamu semua tidak melihat mukjizat dan hal-hal luar biasa, tidaklah kamu percaya. Pegawai itu merayu. Tuan, datanglah segera sebelum anakku mati. Yesus pun berkata, Pergilah, anakmu akan sembuh. Pegawai itu percaya akan kata-kata Yesus lalu pergi. Dalam perjalanannya ke rumah, hambanya datang memberitahu bahwa anaknya itu telah sembuh. Apabila pegawai itu bertanya bila anaknya mula pulih, mereka menjawab, Kemarin, pada jam ke-7, dia tidak demam lagi. Bapa anak itu teringat bahwa pada waktu itulah Yesus telah berkata, "Anakmu akan sembuh." Dengan demikian,
Pegawai itu dan seluruh keluarganya percaya kepada Yesus. Itulah mukjizat Yesus yang kedua dilakukannya di Galilea setelah tiba di situ dari Yudea. Yohanes bab 5. Setelah itu, Yesus pergi ke Yerusalem pada masa suatu perayaan Yahudi. Di Yerusalem, berdekatan pintu domba, ada sebuah kolam yang dipanggil Bait Hasda dalam bahasa Ibrani. Kolam ini dikelilingi 5 buah serambi. Di setiap serambi itu, ramai orang sakit dan cacat berbaring, ada yang buta, ada yang tempang, dan ada yang lumpuh, menunggu air kolam itu berkocak. Sekali-sekala, malaikat Tuhan akan turun mengocak air kolam itu. Sesiapa yang pertama masuk ke dalam kolam itu, ketika airnya berkocak, akan sembuh daripada penyakitnya. Dalam kalangan mereka ada seorang lelaki yang telah sakit selama 38 tahun. Yesus melihatnya terbaring di situ dan mengetahui bahwa dia telah sakit demikian lamanya. Yesus bertanya kepadanya, Inginkah kamu sembuh? orang sakit itu menjawab, Tuan, tiada siapapun di sini yang dapat memasukkan aku ke dalam kolam itu ketika airnya berkocak. Setiap kali aku coba masuk, orang lain telah masuk dahulu. Yesus berkata kepadanya, Bangun, angkat tikarmu dan berjalanlah. serta-merta orang itu sembuh lalu mengangkat tikarnya dan berjalan. Perkara itu terjadi pada hari Sabat. Oleh yang demikian, orang Yahudi berkata kepada orang yang disembuhkan itu, Ini hari Sabat. Kamu melanggar hukum karena mengangkat tikar. orang itu menjawab, Orang yang menyembuhkanku tadi menyuruh aku mengangkat tikar dan berjalan. mereka pun bertanya, Siapakah dia yang menyuruhmu mengangkat tikar dan berjalan itu? akan tetapi orang yang baru disembuhkan itu tidak dapat menunjukkan siapa orangnya, karena Yesus telah menghilang di antara orang ramai di situ. Tidak lama selepas itu, Yesus bertemu dengan orang itu di dalam bait suci dan berkata kepadanya, Sekarang kamu sudah sembuh. Jangan berbuat dosa lagi, supaya kamu tidak menerima padah yang lebih teruk. Orang itu kemudiannya memberitahu orang Yahudi bahwa Yesuslah yang telah menyembuhkannya. Dengan demikian, orang Yahudi mula memusuhi Yesus karena menyembuhkan orang pada hari Sabat. Namun demikian, Yesus berkata kepada mereka, Bapakku masih bekerja hingga sekarang, maka begitulah juga aku. Kata-katanya ini mengukuhkan lagi niat orang Yahudi hendak membunuhnya. Bukan sahaja dia melanggar hukum hari Sabat, malah juga mengatakan Allah itu Bapanya, yaitu menyamakan dirinya dengan Allah. Yesus menjawab mereka, Sesungguhnya aku berkata kepadamu, anak tidak dapat melakukan sesuatu oleh dirinya sendiri. Dia hanya melakukan apa yang dilihatnya dilakukan oleh bapanya. Apa yang dilakukan oleh bapa, itulah yang dilakukan oleh anak. Karena bapa kasih akan anak dan menunjukkan segala yang dilakukannya kepada anaknya. Bapa akan menyatakan hal-hal yang lebih besar lagi kepada anak, sehingga kamu semua menjadi heran. Bapa membangkitkan manusia daripada kematian dan memberi hidup. Maka demikian jugalah anaknya memberi hidup kepada mereka yang dikehendakinya. Bapa tidak menghakimi sesiapa. Dia telah menyerahkan kuasa menghakimi kepada anaknya. Dengan demikian, semua orang menghormati anak sebagaimana mereka menghormati bapa. Jika sesiapa tidak menghormati anak, artinya dia tidak menghormati bapa yang mengutusnya. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang mendengar kata-kataku dan percaya kepada dia yang mengutusku, akan mendapat hidup yang kekal dan tidak akan dihukum. Dia telah terlepas daripada kematian dan mendapat hidup sebenar. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, akan tiba saatnya, malah sudah pun sampai, ketika orang mati mendengar suara anak Allah, dan orang yang mendengar suaranya akan hidup. Bapa sumber hidup, maka dia menjadikan anaknya juga sumber hidup. Bapa telah memberikan kuasa menghakimi kepada anaknya, karena dia itu anak manusia. Janganlah heran mendengar hal ini, karena akan sampai saatnya bagi semua orang di dalam kubur mendengar suaranya. Mereka akan terus bangkit dari kubur. Orang yang berbuat baik akan bangkit untuk mendapat hidup kekal, dan orang yang berbuat jahat akan bangkit untuk dihukum. Aku tidak dapat melakukan sesuatu pun atas usahaku sendiri. Aku menghakimi manusia menurut perintah Allah. Penghakimanku adil,
Kerana aku tidak mengikut kehendakku sendiri, tetapi kehendak Dia yang mengutusku. Jika aku memberikan kesaksian tentang diriku sendiri, itu tidaklah wajar diterima sebagai bukti yang sah. Ada lain yang memberikan kesaksian tentang diriku, dan aku tahu kesaksian yang disampaikannya tentangku itu benar. Kamu telah mengutus orang untuk berjumpa dengan Yohanes, dan dia telah bersaksi tentang kebenaran. Sebenarnya aku tidak memerlukan kesaksian manusia. Aku menyebutnya supaya kamu percaya dan dapat diselamatkan. Yohanes ibarat pelita yang menyala dan bercahaya. Bagi seketika lamanya, kamu memilih untuk menikmati cahayanya. Tetapi kesaksianku lebih besar daripada kesaksian Yohanes. Aku melakukan apa yang ditugaskan oleh Bapa-Ku, dan hal ini membuktikan bahwa Bapa telah mengutusku. Bapa yang mengutusku dan memberikan kesaksian tentang diriku ini, belum pernah kamu dengar suaranya atau lihat wajahnya. Firman-Nya tidak menetap dalam dirimu, kerana kamu tidak percaya kepada Dia yang diutus Bapa. Kamu mengkaji kitab suci dengan tekun, kerana kamu percaya, dalamnya kamu mendapat hidup kekal. Sebenarnya kitab suci memberikan kesaksian tentang diriku. Tetapi kamu tidak mahu datang kepadaku untuk mendapatkan hidup kekal. Aku tidak mengharapkan pujian daripada manusia. Aku mengenalmu. Aku tahu kamu sebenarnya tidak mengasihi Allah. Aku datang atas nama Bapa-Ku, tetapi kamu tidak menyambutku. Namun demikian, ketika orang lain datang atas namanya sendiri, kamu menyambutnya. Bagaimana kamu mungkin percaya kepadaku, sedangkan kamu mencari pujian sesama sendiri? Kamu tidak berusaha mendapatkan pujian daripada Allah yang Esa. Jangan sangka aku akan menuduhmu di hadapan Bapa. Musa yang kamu harapkan itulah yang akan menuduhmu. Sekiranya benar kamu percaya kepada Musa, tentulah kamu percaya kepadaku, kerana Musa telah menulis tentang diriku. Kamu tidak percaya akan apa yang ditulis oleh Musa, maka bagaimana kamu mungkin percaya akan apa yang kukatakan? Yohanes bab 6. Setelah itu, Yesus pergi ke seberang laut Galilea yang juga dipanggil laut Tiberias. Ramai orang mengikutnya setelah melihat mukjizatnya menyembuhkan orang sakit. Yesus mendaki sebuah bukit lalu duduk di situ bersama murid-muridnya. Pada masa itu, perayaan Paskah orang Yahudi hampir tiba. Apabila Yesus memandang sekeliling dan melihat ramai orang datang ke arahnya, Dia berkata kepada Filipus, Dari manakah dapat kita beli makanan untuk semua mereka ini? Sebenarnya Yesus bertanya itu untuk menduga Filipus sahaja, kerana Dia tahu apa yang akan dilakukannya. Filipus menjawab, Roti yang berharga 200 dinar pun tidak cukup, meskipun jika dibahagi secebis seorang. Seorang lagi murid Yesus yang bernama Andreas, saudara Simon Petrus, berkata kepadanya, Ada seorang budak di sini yang mempunyai 5 buku roti barli dan 2 ekor ikan. Tetapi tidak mungkin akan cukup untuk orang seramai ini. Yesus berkata kepada murid-muridnya, Ajaklah mereka duduk. di situ ada banyak rumput. Mereka itu pun duduk, kira-kira 5.000 orang lelaki semuanya. Yesus mengambil roti itu lalu mengucap syukur kepada Allah. Selepas itu, Dia membahagi-bahagikan roti itu kepada mereka yang duduk di sini. Kemudian Dia membahagi-bahagikan ikan itu pula sebanyak yang dikehendaki mereka. Setelah kenyang semuanya, Yesus berkata kepada murid-muridnya, Kumpulkanlah baki makanan, jangan ada yang terbuang. Lalu mereka mengumpulkannya dan mengisi 12 bakul baki makanan daripada 5 buku roti barli yang dimakan oleh orang ramai itu. Apabila mereka melihat mukjizat yang dilakukan oleh Yesus itu, mereka pun berkata, Memang Dialah Nabi yang dinanti-nantikan datang ke dunia. Yesus tahu bahwa mereka hendak datang dan memaksanya menjadi raja. Oleh itu, Dia beredar sekali lagi ke bukit seorang diri. Setelah senja hari, para murid Yesus turun ke Tasik. Mereka menaiki perahu menyeberangi Tasik itu ke Kapernaum. Hari sudah gelap, namun Yesus belum pulang mendapatkan mereka. Ketika itu, Tasik mulai bergelombang kerana angin bertiup kencang. Setelah para murid Yesus berkayu, 2 atau 3 batu setengah, mereka terpandang Dia berjalan di atas air ke arah perahu mereka. Lalu mereka pun ketakutan.
Tetapi Yesus berkata kepada mereka, "Jangan takut, aku Yesus." barulah mereka mahu menyambutnya naik ke perahu. Pada saat itu juga, tibalah perahu itu ke tempat yang dituju. Pada keesokan harinya, orang ramai yang berada di seberang tasik menyadari bahwa di situ hanya ada sebuah perahu dan Yesus tidak menaiki perahu itu. Mereka tahu bahwa para murid Yesus telah bertolak menaiki perahu itu tanpanya. Kemudian, beberapa buah perahu dari Tiberias berlabuh dekat tempat orang ramai makan roti selepas Tuhan mengucap syukur. Apabila mereka tidak melihat Yesus atau murid-muridnya, mereka pun menaiki perahu-perahu itu menuju ke Kapernaum untuk mencari Yesus. Ketika mereka bertemu dengan Yesus di seberang tasik, mereka bertanya kepadanya, Rabi, bilakah engkau sampai kemari? Yesus menjawab, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, kamu mencariku bukan karena kamu telah melihat tanda-tanda mukjizat, tetapi karena kamu telah dapat makan sehingga kenyang. Janganlah berusaha mendapatkan makanan yang boleh basi. Berusahalah mendapatkan makanan yang dapat bertahan sampai hidup kekal. Itulah makanan yang akan diberikan kepadamu oleh Anak Manusia, karena Allah Bapa telah memateraikannya." Mereka bertanya kepadanya, Apakah yang mesti kami buat untuk melaksanakan pekerjaan yang dikehendaki Allah? Yesus berkata, "Inilah pekerjaan yang dikehendaki Allah, yaitu supaya kamu percaya kepada Dia yang diutusnya." Mereka bertanya kepadanya, Apakah tanda ajaib yang dapat kau tunjukkan supaya kami melihatnya, lalu percaya kepadamu? Apakah yang dapat kau lakukan? Nenek moyang kami makan mana di gurun, sebagaimana tersurat dalam kitab suci, Dia memberikan roti dari surga untuk dimakan oleh mereka. Lalu Yesus berkata, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, bukanlah Musa yang memberimu roti dari surga, tetapi Bapa-Ku yang memberimu roti sebenar dari surga. Roti yang diberikan oleh Allah ialah Dia yang turun dari surga dan memberi hidup kepada manusia di dunia." Kemudian mereka berkata, Tuhan, berilah kami roti itu selalu. Yesus berkata kepada mereka, "Akulah roti hidup itu. Sesiapa yang datang kepadaku tidak akan lapar lagi, dan sesiapa yang percaya kepadaku tidak akan dahaga lagi. Telah kukatakan kepadamu bahwa kamu telah melihatku, namun tidak percaya kepadaku. Semua yang diberikan kepadaku oleh Bapa akan datang kepadaku. Aku tidak akan menolak seorang pun yang datang kepadaku. Aku turun dari surga bukanlah untuk melakukan kehendakku sendiri, tetapi kehendak Dia yang mengutusku. Inilah kehendak Dia yang mengutusku. Daripada semua yang diberikan kepadaku, tiada seorang pun yang keciciran, tetapi akan kubangkitkan kesemuanya pada hari akhir. Demikianlah kehendak Bapa-Ku, yaitu setiap orang yang melihat anaknya dan percaya kepadanya akan mendapat hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkannya pada hari akhir." Orang Yahudi di situ mula merungut sesama sendiri menentang Yesus karena kata-katanya. "Akulah roti yang turun dari surga." Mereka berkata, Bukankah dia Yesus, anak Yusuf, dan ibu bapanya kita kenal? Bagaimana dia boleh mengaku, aku turun dari surga? lalu Yesus berkata kepada mereka, "Janganlah merungut sesama sendiri. Tiada seorang pun yang dapat datang kepadaku, kecuali didorongkan oleh Bapa yang mengutusku, dan aku akan membangkitkannya pada hari akhir. Ada tersurat dalam tulisan para nabi, semua manusia akan diajar oleh Allah. Dengan demikian, seorang yang mendengar dan belajar daripada Bapa akan datang kepadaku. Tiada seorang pun pernah melihat Bapa. Hanya Dia yang datang daripada Allah telah melihat Bapa. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, orang yang percaya mendapat hidup yang kekal. Akulah roti hidup. Nenek moyangmu makan mana di gurun, tetapi mereka mati juga. Inilah roti yang turun dari surga. Orang yang makan roti ini tidak akan mati. Akulah roti hidup yang turun dari surga. Orang yang makan roti ini akan hidup kekal. Roti yang akan kuberikan untuk hidup manusia di dunia ini ialah tubuhku." Orang Yahudi yang mendengar kata-kata ini mula bertengkar sesama sendiri. Bagaimanakah mungkin orang ini memberikan tubuhnya untuk kita makan? Yesus berkata kepada mereka, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu,
Jika kamu tidak makan tubuh anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup dalam dirimu. Sesiapa yang makan tubuhku dan minum darahku mendapat hidup yang kekal, maka aku akan membangkitkannya pada hari akhir. Tubuhku inilah makanan yang sebenar. Darahku inilah minuman yang sebenar. Apabila seorang makan tubuhku dan minum darahku, maka dia tetap di dalamku dan aku di dalamnya. Seperti Bapa yang hidup mengutus aku, dan aku hidup karena Bapa hidup. Demikianlah juga orang yang makan tubuhku akan hidup karena aku hidup. Inilah roti yang turun dari surga, bukan seperti roti yang dimakan oleh nenek moyangmu, yang kemudiannya mati juga walaupun telah memakannya. Sebaliknya, sesiapa yang makan roti ini akan hidup kekal. Demikianlah kata-kata Yesus ketika mengajar di Sauma di Kapernaum. Antara murid yang mendengar kata-katanya itu, ramai yang berkata, Ajaran ini terlalu susah difahami. Siapakah yang dapat menerimanya? Yesus tahu tanpa diberitahu akan rungutan murid-muridnya. Lalu dia berkata kepada mereka, Adakah perkara ini menyebabkan kamu enggan percaya? Bagaimana nanti kalau kamu melihat anak manusia naik semula ke tempat asalnya? Hanya Roh Kudus memberi hidup, tubuh tidak ada faedahnya. Apa yang kukatakan kepadamu ini datang daripada Roh Kudus dan memberi hidup. Sungguh pun begitu, sebilangan daripadamu tidak percaya. Yesus mengetahui dari mulanya siapa yang enggan percaya dan siapa yang akan mengkhianatinya. Yesus berkata lagi, Maka itulah sebabnya aku berkata kepadamu, tiada seorang pun dapat datang kepadaku kecuali dengan keredaan Allah. Selepas itu, ramai murid Yesus menjauhkan diri dan tidak lagi mengikutnya. Oleh yang demikian, Yesus bertanya kepada muridnya yang 12 itu, Adakah kamu juga akan meninggalkanku? Simon Petrus berkata kepada Yesus, Tuhan, kepada siapa lagi akan kami pergi? Engkaulah yang memiliki kata-kata hidup yang kekal. Kami percaya sepenuh hati bahwa Engkaulah yang suci daripada Allah. Yesus berkata, Tidakkah kamu 12 orang ini kupilih, tetapi seorang daripadamu ialah iblis? Yang dimaksudkan oleh Yesus ialah Yudas, anak Simon Iskariot. Meskipun Yudas salah seorang murid Yesus yang 12 itu, dia akan mengkhianatinya.